Pemandu trailer rempuh 14 kenderaan dereman 4 hari. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya Nazri Fahmi Shukri. Pemandu trailer yang terbabit dalam insiden rempuhan di kilometer 5.7 Jalan Pesan Utara menghala pucung di Putrajaya semalam direman 4 hari bermula hari ini. Berita reman terhadap lelaki berusia 29 tahun itu dikeluarkan Majistri Iza Zulaika Ruhaduddin yang membenarkan permohonan polis untuk siasatan kes tersebut di Mahkamah Majistri Putrajaya. Dalam kemalangan pada 10.15 pagi itu yang melibatkan 14 kenderaan, termasuk sebuah motosikal polis trafik, lori trailer berkenaan melanggar barisan kenderaan yang sedang berhenti di laluan terbabit menyebabkan dua penunggang motosikal meninggal dunia di lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Putrajaya ACPA Asmadi Abdul Aziz meminta mana-mana pihak yang mempunyai maklumat atau bukti kemalangan tersebut agar membantu siasatan polis mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengurutan Jalan 1987. Katanya lagi pemalu trailer itu tidak mempunyai rekod kesan trafik dan ujian air kencing yang dilakukan terhadapnya didapati negatif. Hujan lebat selama lebih 2 jam pagi tadi telah menyebabkan beberapa buah kawasan di daerah Kerian dan Larut Matang dan selama LMS sendiri anda banjir kilat. Seramai 57 mangsa daripada 18 keluarga terpaksa dipindahkan ke sebuah pusat pemindahan sementara PPS di Dewan Orang Ramai Kampung Simpan Hal selepas rumah penduduk kawasan itu dinaiki air. PPS berkenaan dibuka kira-kira pukul 2.25 petang tadi. Menurut Setiausaha Jatuh Kuasa Pengurusan Bencana Daerah, mangsa terjejas terdiri daripada 20 lelaki, 23 perempuan dan 14 kanak-kanak. Difahamkan hujan lebat berterusan menyebabkan kawasan tersebut dinaiki air dengan kedalaman 0.5 meter. Ketika ini pelbagai agensi dan pasukan penyelamat meneruskan pemantauan di lokasi terbabit dan PPS bagi memastikan keselamatan mangsa banjir. Sementara itu di Sabah empat gerai buah-buahan rosak teruk dan terjejas berikutan hujan lebat yang melanda Kampung Nabutan Rano, Petang tadi. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Menurut kenyataan Sekretariat Jatengkuasa Pengurusan Bencana Daerah Ranau, keadaan hujan yang lebat menyebabkan gerai menjual buah-buahan di kampung Nabutan terjejas akibat limpahan air. Rutuan kecil yang berlaku turut membawa timbunan batu-batu kecil sehingga ke kawasan gerai. Setiba di lokasi, konsesi JKR bersama Jentera melakukan pembersihan kawasan dan keadaan kini terkawal. Dalam pada itu, Pegawai Daerah Rana Juma'in Abdul Ghani memaklumkan sebuah jalan membabitkan laluan kilometer 137 Jalan KK Sandakan, Kawasan Nabutan tidak dapat dilalui akibat kejadian tanah runtuh dan pokok tumbang pada pukul 7.30 malam. Kerja-kerja pembersihan kini sedang dijalankan bagi membuka sekurang-kurangnya satu lorong kepada pengguna jalan raya. Polis Johor Nafi dakwaan dua anggotanya menerima rasuah daripada seorang individu di kawasan perindas yang kulai seperti yang ditularkan di media sosial. Ketua Polis Johor berkata individu terlibat yang merupakan pemilik sebuah kilang telah tampil membuat laporan polis. Berdasarkan keterangan, dua anggota polis itu telah diberikan air kotak ketika membuat rondaan di kawasan festival Hantu Lapar siasatan sedang dibuat dan polis tidak akan berkompromi jika melibatkan salah laku pegawai serta anggota. Kedua-dua kita dah rakam percakapan anggota polis dan sebagainya. ada beberapa keterangan lain yang menunjukkan bahawa tidak ada pemberian wang dalam ini. Walau bagaimanapun perbuatan-perbuatan yang mungkin boleh membuat salah laku pada anggota ini akan kita ambil sekitar siasatlah. Tuduhan Ahli Parlimen Putrajaya, Dato Dr. Razie Jidin terhadap Perdana Menteri Dr. Sri Anwar Ibrahim berkait isu liwat disifatkan sebagai kazaf. Menurut Timbalan Pengurusi Majlis Ulama UMNO, Datuk Dr. Mawad Khairuddin Aman Razali, kazaf termasuk dalam kategori jenayah hudud iaitu menuduh seseorang Muslim melakukan zina atau liwat tanpa empat saksi mata. Ia satu dosa besar dalam Islam. Menurut si Facebooknya beliau memaklumkan qazaf menjadi salah satu kesalahan jenayah syariah dalam akta dan enakmen kesalahan jenayah syariah di negeri-negeri dalam Malaysia. Dato Dr Muhammad Khairuddin mempersoal bagaimana tuduhan itu dibiarkan berlaku dalam parlimen tanpa sebarang teguran sedangkan terdapat ramai ahli parlimen yang mendalami pengajian Islam dan memperjuang pelaksanaan hudud di negara ini. Kolokium Timbang Tara Antarabangsa 2023 yang akan berlangsung di London isni ini beritumpuan isu syarikat litigasi yang boleh menggugat kedaulatan sesebuah negara daripada permis tentutan bentuk perdagangan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Az Uthman Said memaklumkan pada majlis pra pelancaran kolokium itu yang diadakan di Pejabat Selanjaya Tinggi Malaysia di London. apa yang third party funders ni tak faham bahawa dia nak buat penyiagaan dalam bentuk tersebut tu itu hak mereka tetapi terhadap syarikat syarikat boleh lah tapi bukan terhadap sebuah negara. Jadi apa yang berlaku, akan berlaku pada hari ini kita akan uh, membincangkan tentang cara-cara nak uh, apa ni bukan mengurangkan tetapi uh, memberhentikan uh, pendekatan sedemikian ni. Eh supaya negara-negara lain bukan sahaja di Malaysia tetapi negara jiran, ASEAN semua mana-mana negara yang merdeka di luar sana mesti berhati-hati bahawa kalau silap langkah kemungkinan sebuah negara boleh dibankrapkan dengan tuntutan yang tidak berasas disebabkan oleh perintah timbang tara pada platform perdagangan antarabangsa jadi prosesnya proses sah tetapi objektifnya tidak sah sebagai contoh. Untuk memahami apa yang berlaku, rakyat Malaysia diserang melayari laman sesawang kes Malaysia Sulu. Kumpulan yang mendakwa waris Kesultanan Sulu telah membuat tuntutan berjumlah 14.9 bilion dolar Amerika terhadap Malaysia di beberapa mahkamah di luar negara. Jun kemenangan memihak kepada Malaysia diputuskan Mahkamah Rayuan Paris. Bermakna anugerah pembasan penutup Sulu tidak boleh dikuasakan terhadap Malaysia. Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan akan mengadakan perbincangan dengan pemborong dan penggilang bagi menambah stok beras putih tempatan kecawangan Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama dan Lembaga Pertubuhan Peladang LPP. Menterinya Sri Muhammad Sabu berkata ia bagi mengelakkan kekecohan di Kuala Pilah dan bagan Datuk semalam berulang. Fama dan LPP hanya intervensi saya sebut macam telur dan ayam dahulu. Mana yang berlaku kekurangan di mana tempat, mereka cuba untuk menghantar dan cuba mengatasinya. Mungkin tidak sempurna tapi cuba dibuat dalam 35 tempat yang dibuat oleh pihak FAMA. Jelasnya kekecohan semalam berlaku kerana stok beras yang sampai di cawangan tersebut tidak mencukupi dan menimbulkan tidak puas hati pelanggan. Beliau juga menasihatkan orang ramai membeli beras mengikut keperluan dan tidak menyimpan stok. Keperluan beras putih tempatan BPT di Selangor mencukupi berdasarkan keperluan bulanan negeri iaitu sebanyak 45500 tan metrik sebulan. Bandar Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari bekalan PBT akan mula stabil bermula Oktober dengan pengeluaran semula padi di utara semenanjung Malaysia dan utara Selangor mula dituai. Beliau sebelum itu menasihatkan rakyat agar tidak perlu membuat pembelian panik. Mulai hari ini, penduduk Selangor boleh membeli beras 5 kg pada harga serendah RM13. Jualan ini akan dilaksana melalui Perbadanan Kemajuan Pertanian Negeri Selangor PKPS di empat outlet PKPS serta tiga lokasi jualan bergerak pada setiap hari sehingga Disember ini. Kerajaan negeri juga telah menubuhkan Kawasli padi dan beras negeri Selangor KSPDS bagi perkara berhubung kekurangan stok di kedai dan pasaran. Yang di-Pertuan Agung, Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafad Billah Shah berkenan melawat ke Pusat Penyelamat Hidupan Liar Kebangsaan NWRC di Sungai Perak pagi tadi. Lawatan bertujuan mengetahui lebih jelas usaha konservasi hidupan liar termasuk harimau Malaya yang diselamatkan dari kecederaan, penyeludupan, rampasan dan serahan di Semenanjung Malaysia. Baginda kemudian mendengar taklimat operasi NWRC selain menyaksikan inisiatif pemuliharaan hidupan dia. Al-Sultan Abdullah turut melepaskan burung bayam puling hidupan liar rampasan sebagai simbolik lawatan rasmi baginda. Lawatan sulung ini menunjukkan keprihatinan Sri Paduka Baginda terhadap konservasi hidupan liar di negara ini sekaligus mengukuhkan lagi usaha-usaha memulihara biodiversiti khususnya spesies terancam. Industri berkayuan di Malaysia menyumbang 25.21 bilion ringgit kepada pendapatan ekspor negara pada tahun lalu. Ia menyaksikan peningkatan sebanyak hampir 11% berbanding nilai ekspor pada 2021. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof yang juga Menteri Beladangan dan Komoditi berkata, daripada jumlah tersebut nilai ekspor produk buluh berjumlah 14.46 juta ringgit meningkat 66% berbanding 8.7 juta pada 2021. Sektor komoditi masih merupakan penyumbang yang kedua terbesar kepada pendapatan ekspor negara. Ini menunjukkan bahawa sektor ini mempunyai peranan yang besar dalam pembangunan sosial ekonomi negara. KPK sebagai peneraju sektor agrikomoditi akan terus memberi fokus untuk memantapkan lagi usaha-usaha pembangunan dan kemajuan sektor ini agar ia dapat mencapai sasaran yang telah ditetapkan bagi memastikan industri buluh terus berkembang maju Kementerian Perdagangan dan Komoditi menusi MTIB membangunkan pelan tindakan pembangunan industri buluh Malaysia 2021-2030 yang memfokuskan kepada lima teras strategik Pembangunan sistem pangkalan data utama padu siap 60%. Sistem yang gabungkan maklumat sisi ekonomi setiap isi rumah itu dijangka dapat mula diguna pada Januari tahun depan. Pengujian sistem akan dijalankan November ini. Setakat ini, insyaAllah segalanya berjalan seperti garis masa walaupun cabaran untuk menggabungkan uh, data dan maklumat 32 juta rakyat Malaysia dalam tempoh yang pendek adalah sesuatu yang sangat mencabar uh, tapi um, kerajaan melihat padu sebagai satu langkah yang mesti dibuat bukan sahaja uh, demi untuk uh, memastikan pelaksanaan uh, subsidi bersasar nanti itu berlaku adil kepada semua isi rumah. 10,000 maklum balas belanjawan 2024 diterima Kementerian Kewangan melalui portal dan maklum balas secara bersemuka turut diterima dari 8,000 berserta pada dialog belanjawan 2024. Menurut Timbalan Menteri Kewangan 2, Steven Sim Chee Kiong, setiap maklum balas akan diteliti untuk diberi pertimbangan kita tak boleh jadi supaya ada, ada semua 100% feedback yang kita terima itu boleh dilaksanakan sebab kadang-kadang ada percanggahan dari segi kepentingan sebab dia sektor lain-lain tu dia ada keperluan yang berlainan apa yang kita janjikan ialah Kementerian Kewangan akan mempertimbangkan semua maklum balas yang diberikan tak kira daripada kerajaan negeri ataupun daripada wakil rakyat daripada penjawat awam, sektor swasta, mahu pun NGO dan orang perseorangan. Penelitian maklum balas akan dibuat berdasarkan keutamaan serta fokus kerajaan ketika ini. Selangor memohon suntikan dana daripada kerajaan persekutuan pada belanjawan 2024 bagi membangunkan semula beberapa bandar lama yang dahulu pernah menjadi punca ekonomi negeri itu. Proses memberi nafas baru itu diperlukan untuk memastikan pembangunan kawasan itu dapat digabungkan dengan kepesatan pembangunan di kawasan bandar baru sekitarnya. Satu perkara baru yang saya cuba highlightkan tadi adalah rejuvenasi kawasan-kawasan lama. Dan mungkin ini mula wajar untuk kita mulakan kerana setelah menjejak 50-60 tahun, kawasan-kawasan ini memerlukan pembugaran semula ataupun rejuvenasi yang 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 komprehensif dan memerlukan bukan hanya dana tetapi aspek dasar yang yang diperlukan ke dalam dalam menyempurnakan harapan tersebut. Petaling Jaya, Ampang, Gombak, Pandan dan Ceras antara bandar lama yang perlu diberi nafas baharu. Beliau berkata sekiranya proses menyegarkan semula bandar lama ini tidak dilakukan, nilai ekonomi dan potensi di kawasan berkenaan bakal menurun dan tenggelam pada masa hadapan. Kumpulan wang persaraan diperba... diperbadankan membutuhkan pelaburan RM500 juta ringgit untuk dana perintis bertujuan memberi sokongan dalam ekosistem modal teroka VC dan syarikat pemula. Ketua Pegawai Pelaburannya, Hazwan Hilmi Salhudin berkata dana untuk tempoh 18 hingga 24 bulan itu menyasarkan inisiatif pemekaran syarikat pemula untuk memacu inovasi dan menyokong daya tahan ekonomi. The first one is through the VC funds which is up to uh, 25 million ringgit and second one directly into the company itself 25 million ringgit. So with the funds we will invest in uh, early stage funds uh, from seed to series A as well as venture growth dengan peruntukan RM250 juta ringgit untuk setiap kategori, inisiatif ini menyasarkan untuk memacu pertumbuhan dalam lanskap keusahawanan. Ia selari dengan komitmen kelestarian KWAP sebagai salah satu organisasi yang menyokong prinsip pelaburan bertanggungjawab Pertumbuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Pendigitalan data antara perancangan besar Kementerian Perpaduan Negara KPN menjelang tahun hadapan. Proses digitalisasi ini juga sedang giat dilaksanakan Jabatan dan Agensi di bawah KPN khususnya Arkib Negara Malaysia. Program yang agak besar bagi kita adalah penjitilan, ya, digitize semua bahan-bahan kita ini dan kita pun telah memohon untuk uh, mendapat dana yang agak besar uh, pada untuk tahun 2024. Dan uh, bukan saja untuk arkib, kita ada museum, kita ada perpustakaan. Semua dokumen ini perlu di disimpan. Katanya lagi kaedah pendigitalan mampu mencapai kapasiti storan lebih besar, selain lebih selamat dan memiliki jangka hayat lama. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia (JAKIM) Komite membantu masyarakat dalam memperkasa institusi kekeluargaan Islam yang kini berdepan pelbagai cabaran. JAKIM yang berperanan merancang dan menggubal dasar berkaitan pembangunan keluarga Islam telah melaksanakan pelbagai program intervensi secara berterusan. Jadi ketika ketika pandemik COVID-19 ini, kekeluargaan Islam ini tercabar. Eh, dan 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 salah satu uh, aspek yang dibincangkan dalam persidangan ini ialah untuk melihat daripada sudut uh, spiritual ialah uh, ataupun bagaimana rawatan Islam pendekatan Islam dalam nak menyelesaikan isu-isu tekanan mental dan sebagainya konteks Jakim uh, telah ada apa ni uh, KS KK yang diletakkan di masjid-masjid yang mana kalau ada di kalangan kita, eh, masyarakat Islam ni yang mengalami tekanan, mereka ni boleh dapatkan nasihat secara, eh, secara percuma eh, yang, yang, yang ditawarkan oleh pihak pihak, pihak jakim. Jelas beliau, Jakim juga mengambil inisiatif menyediakan talian MyCare Jakim bagi memberi perkhidmatan bimbingan khidmat nasihat dan panduan pengurusan stres dalam membantu rakyat Malaysia. Lima projek rancangan terbatas banjir RTB di Negeri Sembilan diluluskan Kerajaan Persekutuan dan akan dilaksanakan bermula seawal hujung tahun. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Amiruddin Harun berkata pembangunan projek RTB dapat mengatasi masalah banjir yang kerap berlaku di beberapa kawasan di negeri itu. Ia membawakan projek pembangunan lembangan Sungai Bersepadu, Sungai Pedas, Rembau, RTB Sungai Raya dan RTB Sungai Solok di Port Dyson, RTB Sungai Jelai, Kuala Pilah dan projek pembangunan lembangan Sungai Bersepadu, Sungai Linggi, Fasa 5 dari Rantau ke Ampangan di Seremban. Jelasnya, ada projek RTB yang terdahulu telah dilaksanakan dan 5 RTB itu merupakan yang terbaru diluluskan. Okey, tadi tempatan banjir pembangunan Lembangan Sungai Bersepadu, Sungai Pedas, daerah Rembau Tempatan banjir Sungai Raya, daerah Puan Yang ketiga, Lembangan Sungai Bersepadu, Sungai Linggi, Fasa 5, daerah Seremban Dari daripada, daripada Rantau sampai Kampangan Rancangan tempatan banjir Sungai Jelai, daerah Kuala Pilah dan uh, tempatan tebatan banjir Sungai Solok daerah Polisan eh? daerah lain bukan tak ada ada tetapi itu yang dah lulus ini yang akan lulus Seramai 92 penerima dianugerahkan pingat jasa pahlawan negara PJPN bagi kontijen Johor ia sebagai satu pengiktirafan jasa dan bakti mereka yang bertugas pada era darurat. Ketua Polis Johor Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata, hampir keseluruhan penerima di kontijen Johor menerima pingat PJPN dalam istiadat yang diadakan sebelum tempoh kawalan pergerakan PKP 2018. Seramai hampir 3,401 penerima di mana 1,727 yang masih sebagai pesara polis dan 1,674 adalah penerima yang masih berkhidmat. majlis kali ini adalah merupakan majlis terakhir bagi Kota Jaya Johor dan tiada lagi penerima yang belum mendapat pingat PJPN secara istiadat. Masjid Amun Macam yang berusia 100 tahun akan dibayar pulih melalui peruntukan sebanyak rm ringgit. Masjid warisan yang kini dilindungi di bawah Akta Warisan Kebangsaan 2005 itu merupakan antara tarikan tahun melawat Melaka TMM 2024. Masjid berkenaan memiliki seni bina istimewa berunsurkan Islam selain menyentuh konsep perpaduan Melayu dan Tionghoa. Memang sejak tempat ni dulu sebelum jadi empangan dia ada kampung satu kampung di sini lah kampung baru lah uh, selepas jadi empangan yang pemilik rumah ni semua pun sudah dipindah ke kampung baru Macombu lah. Yang ni masjid lama saya nak cerita sikitlah apabila nak bina masjid lama ni kita dapatlah banyak penyumbang dari uh, Tiamow lah uh, untuk keluar semangat untuk bina masjid lama ini Mengikut sejarah masjid itu diasaskan oleh seorang ulama dikenali Datuk Macap yang datang ke Melaka sekitar tahun 1500 bagi membantu pembelajaran secara interaktif Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MAWI melancarkan wakaf tablet yang dikenali sebagai device to you yang menyasarkan satu peranti bagi setiap pelajar asnaf Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hak Ewak Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Okta berkata, inisiatif itu akan melibatkan kira-kira 3,200 orang pelajar di institusi pendidikan Mawib dengan jumlah perbelanjaan mencecah RM8 juta ringgit melalui tabung wakaf pendidikan. Isu so dengan adanya wakaf ini, insya Allah anak-anak asnaf ini juga dia orang boleh maju eh, mendapat pendidikan, tansi, pengusi dan sebut. Tadi kita nak pertingkatkan ilmu pengetahuan melalui proses digital tadi itu. So dengan adanya tablet uh, apa ni, uh, tersebut akan memudahkan lagi anak-anak ini untuk mencapai kejayaan dan mendapat ilmu pengetahuan yang, yang sebanyaknya. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan anugerah pelajar cemerlang 2022 dan melancarkan wakaf tablet mawib di Ibu Negara. Universiti Kebangsaan Malaysia UKM memetrai memorandum perjanjian MOA dengan Yayasan Pemulihan Hijau Minyak Sawit Malaysia MPOGCF. Kerjasama bagi penyelidikan mengenai konflik antara manusia dan hidupan liar terutama di ladang kelapa sawit. Melalui MOA itu, UKM menerima gram penyelidikan RM229,000. Tujuannya bagi melakukan kajian di ladang kelapa sawit di Pahang, Johor, Perak dan Sabah selama tiga tahun bermula 1 Oktober. Ini amat penting terutamanya apabila Uh, seperti yang kita tahu uh, industri sawit kita uh, sentiasa menjadi tumpuan uh, dan ia sering dikaitkan dengan uh, isu tentang biodiversiti dan kehidupan uh, liar. Jadi uh, kita juga ingin melihat uh, bahawa uh, di sebalik pembangunan uh, yang ada kita masih terus memberi perhatian yang serius kepada biodiversiti alam sekitar dan juga kehidupan liar yang ada di negara kita. Kajian juga menumpukan analisis cabaran kewujudan bersama manusia hidupan liar dan mewujudkan kaedah peledangan mesra hidupan liar dalam meminimumkan konflik berkenaan. Perkembangan sukan skuad Harimau Melayu melonjak naik dua anak tangga untuk berada di ranking ke-134 Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA. Berita gembira itu diumumkan Persatuan Bersepak Malaysia FAM melalui satu kenyataan di laman sosial rasmi. Kedudukan terbaru ini adalah hasil kejayaan skuad kendaraan Kim Panggon melaka kejutan mengikat pasukan ranking ke-80 dunia China dan pasukan ranking ke-94 dunia Syria dalam aksi persahabatan antarabangsa. Keputusan itu menyaksikan Malaysia memperoleh tambahan 3.33 mata untuk mengumpul keseluruhan 1,094.9 mata. Skor Harimau Melayu dipisahkan dua kedudukan berbanding Filipina yang menduduki ranking ke-132 dunia dengan mengumpul 1099.29 mata. Kedudukan ini juga menyaksikan Harimau Melayu berada pada landasan tepat untuk memburu kelompok 120 terbaik dunia selepas kereta akhir melakukannya pada tahun 2006. Perkembangan sukan Asia Hangzhou 2022, meskipun tidak disanarkan untuk memungut sebarang pingat emas, namun kontingen negara diingatkan supaya kekal fokus memberikan yang terbaik demi negara. Naib Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Datuk Nur Azmi Ahmad berkata, temasyak empat tahun sekali itu yang akan membuka tirainya pada Sabtu ini bukannya tempat untuk bercuti. Sebaliknya atlet Malaysia yang terpilih perlu menampilkan prestasi cemerlang. Uh, saya tengok semangat atlet-atlet uh, tadi walaupun kita tidak memberi apa-apa sasaran pun ketika ini tapi semangat itu dia tidak akan uh, menghampurkan rakyat. Uh, terutamanya di Malaysia. Tiada holiday untuk atlet dan juga pegawai sukan uh, di mana-mana pun tapi sudah tentu dia akan membawa sebutir peringat pada negara. Bahagian kehangatan perlombaan jelajah berbasikal lutua di Langkawi LTDL 2023 yang akan membuka tirai Sabtu ini kian terasa. Ini berikutan beberapa pasukan membuat pertukaran pelumba di saat akhir dalam usaha untuk mencongak strategi perlombaan. Antara yang berbuat demikian adalah dua pasukan berstatus dunia, EF Education Easy Post dari Amerika Syarikat dan Astana Kazakhstan Team dari Kazakhstan. Ketua Pegawai Operasi LTDL Emir Abdul Jalal berkata, susulan perubahan itu pihaknya berdepan masalah dari sudut pengurusan logistik. Namun pihaknya tidak mempunyai pilihan kerana pasukan bertanding berhak melakukan pertukaran 72 jam sebelum mesyuarat pengurus esok. LTDL 2023 yang bermula dari 23 hingga 30 September ini melibatkan 11 negeri. Edisi kali ini menampilkan sebanyak 22 pasukan termasuk Terengganu Polygon Cycling Team TSG dan Squad Kebangsaan Berita Tengah Malam berakhir di sini Saya Nazif Hamid Syukri Malaysia Pada Niteka Perpaduan Penuhi Harapan Assalamualaikum dan Selamat Malam